Dude, they got Aggie. 1 GT though. So good. Kapus. Tau, koko. Dia patah balik tau. Dia patah balik. Dit. Shotgun. Tadeng kat one box. Xkeng kena headshot. Yes, Xkeng kena headshot. Oh, nice. Lasi depan tadi. Sampai. Wait. Legging. Legging. Mission failed. Skor dah berkau, tembak bila? Tak, dia dah terbang. Terbang? Kan, stop di sini koki. Dia sangkut dekat atas, kau tahu. Slow, man. Yes. Eh, 2A. Apa? Macam mana peluru sesat tu, Mas? Tiba-tiba letup. Aku tak tahu. Aku main tembak je tu. Tengok aku 6. Budak tu tak ada tu. Meeting kat Wan. Kawan. Dia top. Weh, pusing je, Mas. La ilaha illallah. Aku bunuh yang belakang ni. Kena shotgun lah kau, Man. Astaghfirullahaladzim. Meeting lah sebutam. Tanda. Lari! Boom! Oh my god, kampus. Wuuuuh! Ah, stop kita. Tak lori lah. Biar tukar rifle, tak boleh bodoh. Tak ada main laju tak tadi. Tak ada main laju. Mission failed. Aku ingat kau cakap car tu seorang ni, aku tembak lah. Kau yang lagi, dah sampai. Suka siap. Need car, one. Oh, stop. Oh, nice lah. Bomoti. Nice, no man. Oh, you. T1. Where is he? Stop corgi dia. Got wire to stop. Eh, Didi lah. Didi. Oi. Nice. Shotgun lah. Assalamualaikum. Hei!
Market box. Yeah, one top ah. Woi. Market box. Okay. Memang one tap dia doh bal. Tu share dia, geng. Kapus. You never share. T1 I only share your screen. Oh. Hey, side. Hey, box CD. Why? Ah, yo. Top shotgun, KSG, tank. Okay. Tak syurga. Lasak ya. Why you do that lah? Mana tau, dia habis. Aduh, tak baik bully. Dan Xkeng bully. Thank you. Oh, you always bully, okay? I got. I'm okay. Tunnel. A bomb has been planted. Dudu tunnel. Oh, serius amal? Yeah. Satu tank lah. Tak. Dia pergi T tu. Ada tu, dia tak naik lagi tu. Kiri tangan. Oh, okey lah. Dia balik L back. Fire in the hole. Yes. Mission accomplished. Excellent. Nak control. Lock and load. Rolling with you. Fire in the hole. Didi. Oh, sakitnya weapon tu. SRM ni pedih sangat tu. Koko ah. SRM mana? Apa? Nightfall. Oh, L back. Dia body dia dah hilang tu. Betik. Apa kan? One more team. Nice lah. Semua dah kat sini. Body dia dah hilang. Dah. Bomb blast. Kau tembak pun bullet tak nak register. Eh, kau push lah, mati lah. On top one more. Tank. Fly. Stop. This side. Down. Nice. Jadi, bagi kiri dah tu. Dia rasa dekat area dia tu. Wah, Xkeng sapu the game. Sapu the game.